Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya, Nisa. Seperti biasa, jika anda ingin mengetahui kemas kini menarik dunia teknologi dalam dan luar negara, anda kena menonton hingga ke akhir video. Berita minggu ini kita mulakan dengan beberapa kemas kini produk Apple, antaranya iPad baru yang membawakan chip Apple A9 dengan harga lebih rendah bagi menggantikan iPad Air 2. Apple juga kini menggandakan storan pilihan pada iPad Mini 4 dan iPhone SE yang kini boleh didapati pada storan setinggi 128GB. Satu kemas kini yang menarik perhatian ramai adalah edisi produk Red untuk iPhone 7 dan iPhone 7 Plus sekaligus membawakan pilihan warna merah buat kali pertama untuk iPhone. Selain daripada produk fizikal, mereka telah memperkenalkan aplikasi Clips dengan kebolehan suntingan video secara mudah untuk dijadikan sebagai perkongsian di media sosial. Google pada minggu ini telah memperkenalkan Android O Dev Preview yang kini sedia diuji sebelum dilancarkan pada suku ketiga tahun ini. Ia membawakan beberapa ciri baru seperti penambahbaikan sokongan notifikasi, sokongan bateri yang lebih baik serta fungsi picture-in-picture untuk kebolehan menikmati kandungan video ketika menjalankan aktiviti lain. Minggu ini turut menyaksikan Perdana Menteri melancarkan Zon Perdagangan Bebas Digital DFTZ untuk membawa arena e-dagang di Malaysia setapak ke hadapan dengan pengenalan tiga perkara menerusi hub logistik, hub perkhidmatan dan juga platform e-perkhidmatan. Hub logistik untuk DFTZ ini akan terletak di KLIA Aeropolis, iaitu lokasi LCCT lama yang mana akan beroperasi sebagai gudang bersama kelengkapan teknologi terkini. Hub perkhidmatan satelit pula akan terletak di Bandar Malaysia dan dinamakan sebagai Kuala Lumpur Internet City KLIC yang bertindak sebagai kemudahan untuk pelabur seperti pejabat dan pusat latihan bersama fasiliti terkini. Akhir sekali ialah platform e-perkhidmatan yang mana akan menawarkan kemudahan untuk perniagaan, menguruskan beberapa perkara seperti pengurusan pelayan web, platform pembayaran, permit dan insurans. Pada acara pengenalan DFTZ ini, Alipay iaitu medium pembayaran yang digunakan pada perkhidmatan Alibaba telah mengumumkan kerjasama dengan Maybank dan CIMB untuk dilancarkan di Malaysia sekaligus memudahkan antara pembeli di China dan penjual di Malaysia menguruskan bayaran. Minggu ini turut memperlihatkan beberapa peranti baru telah dilancarkan, antaranya Oppo F3 Plus dengan keupayaan dual kamera selfie bersama chip pemprosesan Snapdragon 653. Sony pula telah memperkenalkan Xperia L1 iaitu peranti berspesifikasi pertengahan dengan skrin 5.5 inci bersama chip pemprosesan 4 teras daripada MediaTek. Pihak Asus pula hadir dengan Zenfone 3 Zoom di Malaysia dengan keupayaan zoom optical sebanyak 2 kali dan ditawarkan pada harga RM2,099. Pihak Alcatel pula telah melancarkan 3 telefon pintar baru menerusi K6000 Plus, U16 Max dan U20 Plus yang kini boleh didapati di Malaysia secara rasmi. Bagi yang ingin mendapatkan Samsung Galaxy S7 dan S7 Edge, kedua-dua peranti ini telah menerima potongan harga RM500 di Malaysia yang mana ditawarkan sehingga 9 April ini. Bercakap mengenai Samsung, mereka telah mengumumkan Beats B iaitu pembantu digital pintar seumpama Google Assistant yang mana bakal hadir terbina pada Galaxy S8 dan bakal diintegrasikan pada pelbagai peralatan elektronik mereka pada masa akan datang. Selain daripada itu, pihak Qualcomm telah memperkenalkan Qualcomm Mobile Platform 205 iaitu chip pemprosesan yang membolehkan telefon bimbit tanpa fungsi pintar dijana dengan sokongan rangkaian 4G. Minggu ini pihak Instagram agak aktif dengan pengenalan fungsi baru, antaranya kebolehan menyimpan video Instagram live pada telefon sebaik sahaja anda menamatkan sesi live tersebut. Mereka juga memperkenalkan ciri keselamatan seperti pengesahan dua faktor selain mula mengaburkan sesuatu perkongsian gambar yang mempunyai kandungan sensitif. Sebelum menutup tirai mingguan Amaz minggu ini, pihak Digi hadir dengan pelan pasca bayar tanpa had untuk panggilan dan data menerusi pelan Infinite dengan langganan bermula RM80. Bagi yang menantikan permainan Super Mario Run di Android, permainan ini telah sedia dimuat turun secara percuma dengan bayaran sebanyak RM39.90 untuk menikmati permainan versi penuh. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!